Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, soalan pertama yang saya nak tanya, hampa minat tak nak buat benda yang macam ni? Sistem yang macam ni. Bila kita tekan ya, dia keluar senarai macam ni. Okey, kita boleh pilih pula tu kan. Hampa minat ke tak minat? Okey, kalau hampa minat, jom kita buat sama-sama. Saya tunjuk macam mana saya buat, nanti hampa bolehlah tiru. Okey, benda ni tak susah, mudah aja. Okey, nak buat benda tadi tu kita buat dalam Excel lah. Kita buat dalam Excel, iaitu Microsoft Excel. Jadi ini adalah Microsoft Excel. Okey, perkara pertama yang saya nak buat adalah saya nak wujudkan list dulu. Okey, kita rename dia semula. Kita tulis dia list. Okey, list. Dah rename, tulis list. Dekat sini saya suka untuk pergi ke bahagian view dan ambil freeze. Dia punya freeze pane ni. Okey, freeze top row. Saya suka ambil yang ni. Kemudian saya pergi tekan nombor 1 tu, saya pergi home dan saya pergi insert lah. Bila pergi insert situ, okey, contohlah list ni saya boleh tulis bill lah, bilangan lah. Kemudian senarai senarai kemasukan ataupun kita panggil apa? Tak apa, senarai kemasukan lah, senarai kemasukan. Okey. Senarai kemasukan. Jadi ini senarai kemasukan, apa kita nak buat lepas tu? Okey, kita nak buat kita nak buh dulu sini. 1 2 3 and then kita macam biasalah kan. Okey. Kemudian kita tukar dulu bagi menarik. Jadi yang ni kita hitamkan dulu, boldkan dulu. Senarai kemasukan. Jadi senarai kemasukan ni pendaftaran ataupun sesi kemasukan, senarai kemasukan kan. Okey, kita view, kita buat dulu formula sesi kemasukan. Sesi kemasukan, okey. Jadi kat sini kita boleh tulis sesi kemasukan, contoh Januari, Januari 2023, Jun 2023. Dah jadi macam tu. Okey, kita tukar Jun 2023, taruh sikit belakang, tak jadi dah. Kemudian kita buat Januari, Januari 2024 dan Jun 2024. Okey, settle. Jadi yang ni kita highlight dulu. Okey, macam tu. Kemudian kita pergi bahagian sini. Kita tulis apa? Sesi. Bawah mesti buat macam ni. Okey, sesi kemasukan. Yang sengkang, baris bawah ni kena berubah lah. Jangan tak berubah. Okey, baris bawah ni kena berubah. Kalau tak berubah, dia tak menjadi. Okey, sebab benda ni dia tak boleh ada spacing. Okey, kemudian dah kita tulis sesi kemasukan, kita just tekan enter je lah. Okey, tekan enter. Dan di sebelah sini ni, name box ni. Ni name box ni, kita boleh tekan kat sini. Nampak dia dah tulis sesi kemasukan. Bila kita tekan je kat sini, tengok kat sini dia tunjuk, inilah box untuk sesi kemasukan, iaitu list untuk sesi kemasukan. Lagi sekali no, nampak? Okey, jadi kat sini kita boleh tambah lagi ni sebenarnya. Januari tak ada masalah, Januari kita boleh tambah aja. Januari 2025, Jun 2025. Okey, bila kita tekan kat sini, tengok dia cover. Jadi kita, apa yang kita tulis dekat sini ni, okey, termasuk dalam dia punya list. Okey, kalau sampai dekat sini, dah tak masuk lah. Okey, dah tak masuk. Jadi dah ada sesi kemasukan macam ni. Okey, kita tambah lagi. New sheet. Okey, new sheet. Yang ni kita buh nama lain. Mungkin kita panggil sebagai main menu. Okey, main menu. Menu utama. Macam tadi juga, saya suka untuk freeze-kan dia bahagian atas ni. Tarik sikit. Okey. Kemudian apa kita nak buat sini? Kita cuba nak ubah sesi lah. Okey. Okey. Ini saya percepatkan lah. Okey, saya percepatkan. Jadi kita just tulis sesi sini. Kita letak sini dua titik. Kemudian kita buat kolom lah. Okey, kita buat kolom kat sini. Kita merge sahaja dia. Merge. Tulis macam ni. Dan kita nak buat dia boleh scroll. Dia boleh kita pilih. Jadi macam mana kita nak buat? First kita pergi ke
bahagian data. Okey, pergi data, kemudian kita buat apa? Dah pergi data, kita pergi ke bahagian data validation. Tekan je lah data validation dan kita ambil dari tiga no, data validation, ada circle invalid data dan clear validation circle. Jadi kita ambil yang atas sekali lah, data validation. So apabila kita tekan data validation, macam ni lah keluar data validation. Dari setting input message error alert, tak payah kacau yang lain, kita just ambil setting and then kita tengok bahagian validation criteria allow, dan kat sini dia tulis any value. Any value ni kita tukar. Okay, kita tekan macam ni, kita ambil. Kat sini tengok any value, world number, December, list, date, time, text, length, custom. So kita ambil list lah. Okay. Dah ambil list macam ni, di sini ada tulis source, sumber dia kan. Source, sumber dia. Jadi kita tekan kat sini. Apa yang kita nak buat, kita tekan F3. Okay, dekat keyboard. F3 dekat keyboard. Tekan je F3. Bila kita tekan je F3, nampak di sini. Dia dah tulis sesi pengajian, sesi kemasukan. Ni list yang, sesi kemasukan ni yang list yang kita buat tadi lah. Kita just tekan dekat sini. Tekan, klik dekat sesi kemasukan. Lepas tu, bila tekan OK. Dah tekan OK kat sini, dia tengok equal to sesi kemasukan. Jadi, just tekan OK. Bila tekan OK je nampak kat sini. Dia dah keluar dah button. Dia dah keluar dah button. Dia punya arrow. Bukan error lah, error. Jadi dah keluar macam ni, just kita tekan di sini. Bila tekan di sini nampak kotak dah keluar kat bawah. Dan di sini kita just screw pun boleh, nak okey, tolak pun boleh lah. Kat sini saya tunjuk, saya tolak kat atas. Nampak? Okey. Kita boleh choose lah. Kita boleh choose apa yang kita tulis tadi. Mudah tak? Mudah kan? Okey, selamat mencuba.